Ya, malam ini Kedah FC akan melawan pasukan PDRM dalam aksi perlawanan Liga Super 2023. Menurut jurulatih Kedah Nafuzi Zain, rekod sang Saka Biru dalam dua perlawanan awal tidak boleh dijadikan penanda aras. Kita tahu PDRM FC tewas kepada Sabah FC pada perlawanan pertama, dan mereka juga meningkatkan permainan dengan mengikat Perak FC lebih awal, jadi saya harap pemain Kedah tidak main-main dalam misi meraih tiga mata ini, kata Nafuzi Zain. Dengan perlawanan silih berganti, Nafuzi pastinya mahu pasukannya kekal cergas untuk baki musim ini, justru dia tidak menolak untuk menggilirkan pemain yang dipilih untuk menentang PDRM malam ini. Termasuk mencuba serangan gabungan dua pemain Brazil iaitu William Lira dan Jonathan Balotelli untuk perlawanan menentang Sang Saka Biru malam ini.